Assalamualaikum semua. Hari ini saya nak bincangkan topik stateless dan stateful widget. Alright. Kalau ingat, di dalam video sebelum ni, saya ada buat projek dan projek itu bila saya buat, saya mulakan dengan STLESS. Bila projek itu dimulakan dengan STLESS, maksudnya saya membuat stateless widget. So, apakah itu stateless widget? Stateless widget ialah stateless widget adalah widget yang tidak boleh diubah isinya. Biasanya stateless widget ni hanya digunakan untuk menunjukkan sesuatu maklumat tanpa apa-apa interaksi boleh berlaku terhadap UI tersebut. Jadi UI itu tetap macam constant dan tidak boleh dikemaskini. Sekiranya kita nak kemaskini UI di dalam sesebuah UI, kita tidak boleh menggunakan stateless widget. Sebaliknya kita akan menggunakan stateful widget. Stateful widget adalah widget yang menyimpan pembolehubah, dan pembolehubah itu dinamakan state. Widget ini akan membina semula dirinya apabila terdapat perubahan terhadap pembolehubah tersebut. Contohnya, apabila pengguna berinteraksi menggunakan butang, nilai tersebut boleh berubah dan ia akan diubah di dalam UI juga. Kita akan tengok sebentar lagi beberapa contoh, tetapi kalau nak kesimpulan, stateless dan stateful ni lebih kurang begini ya. Cara kita nak buat ni dia akan berbeza sikit. Kalau kita buat stateless, sebelum ni kita menggunakan STLESS tambah tab. Manakala untuk stateful, kita akan tengok cara membina stateful widget adalah STFUL plus tab. Stateless widget digunakan untuk menunjukkan informasi di dalam UI tanpa mengemaskini apa-apa maklumat. Sebaliknya, stateful widget digunakan untuk menunjukkan dan juga mengemaskini UI tersebut apabila sesuatu action ataupun sesuatu perkara berlaku. Contohnya, apabila button ditekan. Stateless widget tidak boleh melakukan kod pemula, ada typo sikit. Sebaliknya, stateful widget boleh melakukan sesuatu apabila halaman dimulakan, di-load. Contohnya, bila page dimuatkan, kita nak dapatkan data dari pangkalan data ataupun dari API. Stateful widget boleh lakukan perkara tersebut. Kalau nak senang ingat, untuk beginner, untuk pemula macam kita boleh rumuskan, kalau stateful widget ni, kalau ada API call, kita akan gunakan stateful widget. Kalau kita dapatkan data dari database, kita akan gunakan stateful widget. Kalau ada borang, ada button, biasanya kemungkinan besar kita gunakan stateful widget. Tetapi stateless biasanya hanya digunakan untuk membaca data yang dihantar dari page yang lain. So untuk contoh, saya sebenarnya dah buat projek ni macam sebelum ni. Saya dah buat projek Flutter, saya namakannya stateful example. Misalnya saya akan buat macam biasa, saya akan buang line 38 ke bawah dan saya akan buang komen ni. Saya akan namakan dia home page. Ini macam biasa yang kita biasa buat. Home. STFUL, stateful. STFUL, tab. Dan saya akan namakan file ini home page. Dan kemudian saya akan panggil di sini home page. So ini permula untuk stateful widget. Macam biasa, saya akan gantikan placeholder dengan scaffold. Kita dah sama-sama lihat apa itu scaffold. Scaffold adalah struktur sesebuah aplikasi. Di dalam scaffold, saya akan buat app bar. App bar ada app bar, title, text, hello stateful. And then, saya akan buat body, saya akan buat contoh text, sorry, stateful widget, stateful. Example, seterusnya saya akan buat alternate enter with widget column. So apa yang saya akan buat dekat sini ialah saya akan centerkan dulu. Macam contoh kita sebelum ni. Saya akan buat satu variable. Ini lebih kurang macam contoh counter yang application sebelum dibuat. Saya akan buat dekat sini satu variable. Contohnya nama variable ni var number equals to 0. So saya akan buat satu variable, nama variable tersebut number dan nilai awalnya 0. Saya akan tunjukkan variable tersebut di sini. So text number, saya akan keluarkannya di sini.
Jadi bila saya akan keluarkan dia, bila kita nak buat number, kita kena buat double dot dollar sign, double dot dollar sign, double dot. So bila saya tengok pada UI saya, savekan dia akan ada stateful example 0 di sini. Kalau saya nak besarkan size, saya boleh tambahkan text style. Apa saya akan buat ialah saya akan buat satu, saya akan refresh. Buat masa ni dia masih stateless, tetapi misalnya saya ada satu text button, dia akan ada text increment di sini. Misalnya apa yang saya nak buat ialah apabila button ni ditekan, saya nak tambah nilai number tadi, so saya akan refreshkan dia menggunakan set state equals numbers equals to number plus 1. Ini cara untuk kita update nilai number. So biasanya, apakah maksudnya? Ini maksudnya, kalau kita dari programming language lain, kita anggapkan ini sama macam number equals to number plus 1. Dia adalah benda yang sama. Cuma bezanya, set state tu akan end refresh the UI. Tanpa perkataan set state, operasi ini akan berlaku. Kalau kita buat macam ni je, dia hanya melakukan number equals to number plus 1, tetapi tidak refresh the UI. Tapi kalau kita buat set state number equals to number plus 1, dia seolah-olah dia tambah satu, seterusnya refresh the UI. So saya boleh tengok contoh di sini, apabila saya buat stateful example, saya savekan dia, akan ada button dia akan increment by 1. So untuk contoh yang sama, saya nak try buat count, saya akan nak buat function decrement. Ini lebih sikit daripada apa yang example yang ada. Saya akan buat satu lagi button, text button on press, open close bracket, so child, saya namakannya text decrement, kurangkan nilai. So dekat sini, saya nak buat dia -1, sama juga set state number equals to number -1. Saya tak boleh buat terus number. Saya nak buat number equal number -1, maksudnya kurangkan nilai. Tetapi kalau saya buat set state, maksudnya kurangkan nilai dengan nilai 1, seterusnya refresh the page. Jadi kalau ada set state, barulah page tersebut akan refresh. Let's savekan dia. So sekarang ni saya ada button decrement dan akhir sekali saya akan buat satu lagi button untuk tunjukkan penggunaan set state tadi. Saya akan buat text button on press. Saya nak panggil reset. Correct, reset tu dia akan tukarkan kembalikan ke nilai kosong. Right, so text reset. So saya buat set state number equals to kosong. So bila saya buat, akan ada 3 button. Button pertama ialah button increment yang akan menaikkan dia, decrement untuk kurangkan dia, dan seterusnya reset untuk pulangkan ke kosong. Okay. So ini adalah contoh simple counter. Dia simple counter, lebih simple daripada apa yang diberikan dalam contoh. Cuma ada 3 button di sini. Tetapi untuk menunjukkan sekiranya kita mahu update sesuatu variable ataupun pembolehubah ataupun state di dalam UI, kita perlu gunakan function set state. Untuk menggunakan function set state, page kita, screen kita haruslah menggunakan stateful. Kalau kita gunakan stateless, set state ni tidak boleh digunakan. Dia akan ada error bila kita gunakan set state. So itu sahaja untuk video kali ini. Kita akan jumpa untuk video yang akan datang. Terima kasih.